Eh, pinjit dia. Pinjit. Bentar lebih dekat. Ini dia. Muna dilne ke gya muna dilne amma dekhna pa kaati dikat nimbua machan ayyo kakul ilagne ye donna hata lagat kakul pura mo nuu dala ile metta ohutto malu metten kalibuna metten kagata wetenne dan kok galawanne pa ohoma gamu ngama poddai thame podi nuula patna podi nuula patla yadinne oke data lagi hilang kan? Nah, potlah itu udah kan? Ada batu ini nul kita tak kemana? Dah hal ini nih nul kita udah hampir. Kau nul kita potlah nak jual? Siapa kau kau kota kat tuan tuan muka kau keran ni nih? Ati nih potlah ni ada kan? Kau kota kat mana? Koko nih, ini? Muka. Oh, koko nih? Koko nih, kau pergi koko nih? Koko nang gana kada ti ya. Nih. Nih. Nih kamu udah tiye nih kok kata hobi. Kata tole padle di. Kata tole. Uwedda edile kawin mama. Ehema thaya poda ved me meka ved karanna. Kamu udah ji edde. Nanna thare kaun gar anika. Makluk ke dekat ni, dekat. Eh, orang alangkah ni, mandi orang panati kan? Kapal tu sih buat. Tiupan, tiupan ni, baru sih buat aje. Kumar begini apa? Tidak ada lah, tinggal jaga sah. Okey, tegar macam ni tegar dah. Nanti kita ni pak galau galau ni baik tu pak. Nanti galau galau. Kata tu kita kat dalam dah tu. Kata dalam lah kita ni. Ini mama tapi dia keluar dia sekarang ni. Video kan. Hari. Mantan pun kat tu kan tak. Negaan, okey, genggu udah. Kata malas ni, kata dah hamba. Si je buta, katu gini, kata malas ni mang. Nene, katu ni, katu dat ni. Kamu dah? Ada? Dah hai bakal ya, mungkin bukan mereka. Pokok hamba tangguh sebiji motor dah kan? Kata panen, nanti kata kada ni. Mana? Gini galat? Hah? Tangguh tak? Nene, tangguh tak apa nene mati. Ganti video kerana? Ada ya. Mau pon ke mana? Kita lagi nih dekat malu dia. Ya, kau mau pon? Nene, okey deh. Mula dulu balle. Balle. Mana rehilang al? Arey, madi nang ay. Nul deh nato, jurun nih. Kapi ber, eh ni. Oh, rukum aduun na. Rukum dia zaman ipat terayat. Deh nato mana hein? Deh nato mana hein? Dati ke bala? Mama madi kau ni madi. Rumah ni hendak kena nol. Tertelah. Nih muhin dah ulan loko, tau loko ekno lah hendak kena. Hendak kena tu mana ni? Ikan ada di loko ini. Ikan ada dinggal loko. Adi. Dapat tak? Tapi ni dia tak ada. Nikah mesti beli sih. Oh, dah.